dapat meramal di situ. Mantap. Serius lah. Okay, Sian, cok bawah ni. Kita kena kasi. Ya, jom, jom, jom. Ke bawah, ke bawah. Wah, tu saya tu saya. Wah, di tangan pakcik. Ini networker juga. Macam tu je networker dia buat ni. Pakcik bila dah serious mode macam mana pula? Ui, sikit lagi macam. Cepat sikit, Wan-Wan dapat arti. Wan-Wan ni. Oh, kena Yoda. Saya cepat lah. Tak sabar nak tengok minit-minit tu. Dengar, nak dengar minit-minit tu. Minit tu kan ambil arti macam tu. Mana ni? Batai-batai dia tu lah. Batai. Oh, kemudian dia kerjanya. Aduh. Sekejap, pakcik datang dekat bawah. Sekejap. Pakcik dah ada ulti ni nak gigit si Robby tu. Gigit dia pakcik. Dah ada ulti belum ni? Dah kan? Dah belum lah. Ada digi. Digi tu nanti dia cancel stack. Oh, itu sebabnya eh. Dia nak datang sini eh. Ambil digi. Yang bagi digi tu pakai asin tu. Oi. Dah dapat kan? Bagi dia pakai ulti dulu. Digi dah nanti ya. Baik. Ramai-ramai tu buat apa tu? Dengan ramai-ramai sedap tu. Ulti dia pakcik. Oi sikit. Ada Gushin. Wow, Gushin. Wow. Gushin ni lah. Pakcik tangkap gigi wow, Gushin. Try hat eh. Nak masuk dalam. Masuk dalam sekat. Wow, Gushin. Pakcik. Uti dia. Okay. Pakcik tangkap. Ni. Dia mix tadi. Ni. Oh, mantap lah pakcik. Dapat. Lama. Kena bantai pula. Tak apa, kita sudah buat yang baik. Oh, mantap lah bunuh. Alamak, gusil. Lari je, lari je gusil. Dah ramai-ramai tu. Aduh, gusil. Pikem mamu. Sekejap, pakcik datang, pakcik datang. Jangan risau. Ni batal. Pantai cowok bawah ni. Filipina, cuba tengok. Sekejap, pakcik datang. Buat apa? Terbaiklah. Apa yang kamu jawab? Ni. Bukan. Okay, dia dah meninggal.
Aduh, kacau DG. Sorry, nak ke bawah tu. Ya, nak balik. Balik, okeylah balik yang sama. One shot, one kill. Alamak, pakcik tu seorang gigit. Ada orang. Dia dah jadi, dah jadi pakcik punya ni. Dia dah out, dah tengok. Sakit. Dia dah jadi Franco. Franco jadian. Zairul, terima kasih. Tengok banyak orang hilang. Aduh, sakit. Oh, biji ni tak tepat lain ke nak main? Lama lagi, beci. Kita boleh, kita ada. Ni kita ada atas ni laut. Pantai atas tu. Laut ada tu, yang kita balik-balik-balik kimat tu. Digi dah arti awak Genshin? Haa. Digi dah arti. Oh, so good one, I'll be back here. Your team destroyed the turret. Cepat, cepat, dapat ulti, dapat ulti. Ya, ini aku tak dengar bunyi tu. Ini, kita nak dengar bunyi tu. Ini kita nak dengar bunyi nenek tu. Tak tahu tak. Klik. Siapa-siapa kita nak dengar. Itu dah dia. Siapa-siapa. Itu yang pasti nak dengar tu. Dah lama nak dengar tu. Tambah aku tadi dia dengar. Jajak. Nak gigi dia lagi. Tak akan. Oh, mencari balik. Mati balik. Hidup. Hahaha. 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 Body dia. Tahu saja. Dia dah hati, dia dah hati, cok, dia dah hati. Biar dia laut, cok. Laut, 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 kita laut, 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 laut. Nama ikan. Pusing ke, weh. Kalau mau kena gigi. Kalau buat apa-apa, tak kira ni. Sekarang pertemuan, tak tahu. Nak batu ambil lagi ni. Ah, baik. Mesti nak buff. Makan oleh. Body dia tak ada one. Ah, body tu. Ya, ya. Cepat je, dapat ni dah. Oh, digi. Digi hati. Oh, digi hati. Ya, digi hati. Tu laut tu, daerah tu takkan tak ada bunuh, laut tu, aduh.
Boleh je bagi tapi tak boleh keluar lah. Ah, Brody, Brody. Brody. Nice. Wah, oh, nampaknya. Mampuh mu Adibo. Nampaknya Adibo dah terbunuh. Kita berpesta. Alamak, saya jalan. Eh, dia load, dia load. Pushin load, pushin load. Oh, okey, okey, okey. Kebanyakan dalam diam kan Kagura. Kagura dalam diam eh. Ada, ada ni lah. Ah, this time mati cok, this time mati. Terbaik lah. Dah, dah, terciduk dah. Dah, hidup pun. Your team destroyed the turret. Jadi ayam masak gulai. Eh, Sophia datang. Adik pun balik, ah, tahu tak? Aku takut. Ambil je ni. Tengok agak tak boleh tangkap ikan. Tak, tak. Oh, mantap. Apa tu? Gigit dah je, gigit je. Macam tu, Jok. Macam tu, Jok. Dari sini nak tak kek. Tak kek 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 ni. Tepat mo. Sain jek jek. Betul-betul jek jek baik. Dia nak lebih susah sangat. Dia kata ini wiri aku. Ini point aku. Kan tu. Kan tu. Ambil lot, jom. Boleh. Jauh. Dia tak ada orang tak. Lauk. Lari. Oh, tak kau sang. Pakcik je lauk. Alah, Belin dia nampak je. Ni aku je. Dia nampak. Boleh, boleh. Kenapa nak kena? Download. Ya. Kau dah datang. Habis. Dengan kami ada Kimakno. Memang dia tunggu pusing. Dia pusing yang berjaya. Hahaha.
tapi I follow you. I follow you. Okay, nak pergi mana ni? Pergi rumah rumah merah. Go. Go go power. Wih, dia ada lagi. Oh, ada juga ada ting. Aduh. Berapa? Berapa? Mantap lagi. Oh, ada. Mau nasi. Cepat makno. Lika. Oi, lika hati lah. Boleh tak ni? Nak bagi tak? Ini ya. Ai, baju nak skin punya skin nak skin apa? Cakap je lah nak skin apa. Dah share ke belum tu? Kaizo, Psycho, Saizo. Apa dia objektif yang berjaya? Ya, dia objektif yang berjaya. Fit dengan Sofia dia beradik eh. Gusha yang berjaya eh. Terbaik juga untuk kita Kenshin eh. Pakcik nama yang overtrust tu? Tak, pakcik nak kena sebut, nak kena